So seductive. I'll take you to the condition. I'll let you like the bullet. Go ahead, girl, don't you stop. Keep going till you. Napa di first bag wave, guys. Oh. Ayo tiba kita lihat buku dan juga Flash yang mantap, tetapi Dayu mendapatkan seorang saja. Dayu Alamak, nampak di Toka. Di bagian pin Toka. Tak dapat Zaf, 1 HP Zaf. Tolong heal dia. Sage enemy, tolong heal. Oh, dapat dia di situ. Oh, 1 HP Zaf, 1 HP. Holy big. Oh, dapat Yumi Toka ke dalam smoke ya. Sabar, Fiktet, bagi dia laluan. Adakah masa mencukupi? Tapi nampak, siapa tu? Untuk tim Goku Power Rangers. Tak dapat, guys. Akhirnya keempat. Zem, dapat unit tukar. Headshot. Siapa nak benda ni? Second kill. Yes. Dekat air, Zaf! Dekat air! Dia terbang! Come on, Zaf! 5 HP! Nampaknya tim... Adakah dia akan dapat ace? Cuba untuk mengebit, ya? Tidak sih, jangan dapatkan air talas, Pak! Shun sini bahaya! Marco ini bukan untuk haikan apa? Manusia cuba untuk mengkata, tapi tak dapat, ya? Susah nak dapat air talas, Pak! Kami tetap Marco, eh! Apa yang miss. Nampak dia Goku Power. Nampak Ninjustice kena reveal. Hilang nyawa, guys. Api Vitek dia mendapatkan 2 kill. Haikan Aspa bersama line up. Adakah dia akan mendapatkan kill? Hilang. That was nice shot. Spike. One enemy remaining. 4K daripada Benny, man. Aku tak sedar. Benny 4K siap. Come on. Amir berjaya mendapatkan Fatin. Super kill. Tinggal brief orang ni. Amir terlepas sedang. Deflash. Dapat kill. Double kill. Di manakah kehadirannya seorang Kurama? Kurama berada di mana? Cuba untuk menyelinap masuk daripada bahagian belakang. Adakah Benny berjaya untuk mendapatkan Kurama? Kamera. Benny nampaknya nice Kurama. Clip. And my homies dip. My tiger, I'm on fire. Drip from designer, she liking my attire. I'm hitting the dash in the foreign fucking up the tires. Think I'm stuck in the loop. They think that I've been missing cause I'm stuck in the booth. Like nah, I'm on top, I won't stop. It's all me and my boys chilling in the foreign drop. And if you know, cuba untuk main freestyle. Ho, double speak. Come on, let's go. Dari jauh ya. Okey, datang dari pit. Adakah di save round ni? Respon. Cuba untuk menge-save Bendel, saya rasa. Ataupun membunuh beberapa orang sebelum di save. Jin dan Trick. Headshot. Adakah is? Dah kill. Kiri, Trick. Wrong timing. 7 HP. Apa dia? Dia tak pick. Sadie tak kasi. Dia tak bagi. Sadie tu untuk mendapatkan info. Headshot. Dari pit. Ada kita pick. Astaghfirullahaladzim. Hampir. Apa orang kata? Crossfire yang sangat mantap daripada tim Buah Goreng.
anti dibuka, selain diberikan generator dan juga under. Oh, lagi sorang, lagi sorang. Anik. Oh, Anik tewas. Anik. Kita mendapatkan triple kill untuk round ni. Match point. 9-12.